Yo salí con la chimas que hago que ya. Bueno, la chimán ya tiene el co. Hasta bajar la chimán lo en tu chimbia. Y una chimán. No la van a chimán y co. Así que hagan los chimán. Y para ti, tan mancha y ya en co. No cago bajan a lo en en. Aba la maja ni van y te caja. La chimán gang en gen. Y ahora su achón. La chimán gang y ya en gen. Bueno, vi que te la pillan a. Si ni con co. Si la coba. Ya, biar ni aku sakit mandi wah, angadi bina sakit kenang, anam lah nak nama cuci tengah. Ni ni bo, ni ni si tak aku. Si ni kau sakau si tak kena, odi. Ya aku salah, ura anjuk napa? Ya marak lang sakau sa. Ibu nari, pak kawan nang sama anaknya, wu bikin emu bikin dek, si kau pergi kalau jauh nak. Ia ka, tak pernah naman gen ma. Kosa tinggul nombor warna macam disebut top ten lah ni buat tengah antang kodi macam angin angin satu dia di jim kalle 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 si kepo berung tak kodi kalle mu ok cuna kosa andi sekian jepna ni men aku pingrang ya marta momen nanti ne nasi mang. Kalau kena pilih kalau kena, dah mandi ni nak pun mesti awal di dongja awal dong. Semang, ya, tapi yang saya nak semang, kalau mungkin. Enak cakap mbak, dia nak sakit ni pun tengah. Jadi saya biar dia, awak kuat hang, abang saya head. Top ten lah, ni mungkin buah tengah. Ayo ram ram ja, ni cuma mi cuma ramai di sini pelak pat ke bawah dia mal, kamu menung gen kon. Jawa aku, buari dongari, ham nai jam nai tak kapa. Ini nak cimang, kalau mana gen, ni boleh bising bini kamu rampok. Jangan semasa aku, jangan sekutai dong jawab jawab.